Halo sahabat YouTubers, terima kasih karena sudah mengklik video ini. Berita hangat untuk kita pada hari ini. Hei bahan, individu dikehendaki polis. Sumber berita daripada Bicara Minda, Gerbang Kongsi Maklumat. Pihak polis sedang mencari 7 individu bagi menyelesaikan kes melibatkan kumpulan jenayah rancang geng Rusa Boy. Butiran adalah seperti di dalam message yang dilampirkan. Siapa yang mengenali atau mengetahui atau mempunyai maklumat berkenaan mana-mana individu tersebut diminta untuk berhubung dengan pegawai penyiasat KES ESP Saharudin Syah Abdurrahman di talian 019-367-6362. Maklumat juga boleh disalurkan di mana-mana balai polis yang berdekatan. Kerjasama daripada orang ramai amatlah dihargai. Terima kasih. Sumber berita daripada Bicara Minda. Jangan lupa melayari laman web Bicara Minda untuk maklumat yang lengkap. Sekian, terima kasih.